Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Adakah Rina Harun, Menteri Wanita, Komuniti dan Pembangunan Keluarga, menyedari tanggungjawabnya? Adakah dia tahu bahawa dia bertanggungjawab terhadap salah satu portfolio yang paling kuat dalam kerajaan? Tiada bahan yang kelihatannya keluar dari kementeriannya. Sekiranya dia mendapati tugasnya yang luar biasa, dia harus meletakkan jawatan dan tanggungjawabnya diserahkan kepada seorang yang bersedia mengambil alih. Pada 19 hari bulan April, Rina mengadakan pertemuan dengan Tengku Mahkota Johor, Tengku Ismail Sultan Ibrahim, tentang kes Bella yang berusia 13 tahun dengan sindrom Down yang didakwa telah selama 4 bulan didera di rumah penjagaan kanak-kanak. Rina menafikan bahawa kementeriannya tidak mengambil langkah untuk menangani masalah Bella. Ramai rakyat Malaysia mungkin tidak menyedari bahawa mereka yang mengalami sindrom Down mempunyai peluang yang lebih besar untuk komplikasi kesihatan seperti gangguan jantung, masalah pendengaran, isu tiroid dan jangkitan berulang. Walaupun mereka mempunyai beberapa kecacatan pembelajaran, mereka masih boleh menjalani kehidupan yang sihat dan lebih penting lagi, menjadi separa atau bebas sepenuhnya sebagai orang dewasa. Rawatan mereka biasanya memberi tumpuan kepada menyokong perkembangan mereka. Selepas mesyuarat itu, TMJ mencadangkan beberapa perubahan yang diharapkannya akan menghalang kes-kes dera dan penyalahgunaan seperti yang terjadi pada Bella. Tetapi, adakah Rina memberitahu TMJ bahawa negara ni mempunyai undang-undang yang mencukupi untuk melindungi kanak-kanak, termasuk mereka yang terdedah dan yang penuh risiko dan wanita dalam masyarakat? Adakah dia juga memberitahu bahawa undang-undang ni harus menghalang kesalahan, tetapi ramai orang yang pegang kuasa seperti pengarah mungkin tidak buat kerja mereka untuk kuat-kuasakan undang-undang dengan ketat, dan ada juga mereka yang tertakluk kepada rasuah. Pemeriksaan seperti checks dan balances yang akan pastikan pentadbiran yang lancar juga kekurangan. Ini adalah kegagalan kepimpinan, tidak lebih dan tidak kurang. Rina telah dituduh mengheret kakinya dalam kes mengenai Bella. Bukannya ia disalahkan hanya minggu lepas atau sebulan yang lalu. Berita tentang Bella telah bocor pada bulan Julai 2021. Jika Rina atau untuk perkara itu, mana-mana menteri lain memerlukan seseorang untuk memberitahunya bagaimana untuk melakukan tugasnya, maka kedudukannya tidak dapat dipertahankan dan dia harus letak jawatan. Kami seolah-olah bekerja dari satu kes dera ke kes dera yang lain. Terjadi kekacauan dan panik apabila mangsa dimasukkan ke hospital atau mati akibat kecederaan selepas kena dera. Lepas itu, barulah si pesalah dibawa ke mahkamah kemudian dihukum. Sekiranya semua kes di mana ada orang disyaki mendera kanak-kanak disiasat, maka kes-kes baru tidak akan timbul. Atau adakah banyak kes disyaki telah disapu di bawah permainan ini atau ditinggalkan untuk mengumpulkan habuk di beberapa pejabat? Masyarakat juga bersalah kerana banyak jiran, saudara mara, orang kenalan, rakan dan guru mungkin mensyaki bahawa penderaan telah berlaku. Tetapi atas alasan mereka sendiri, mereka memilih untuk tidak melaporkannya. Ramai anggap semua itu bukan masalah mereka. Jadi mereka buat bisu. Persoalannya sekarang ialah sama ada kes dera Bella hanyalah hujung gunung ais, which is the tip of the iceberg.
Berapa banyak bela yang lain yang masih menderita seorang diri dan menunggu untuk diselamatkan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.